Hai, saya Azam. Hari ini saya nak kupas pasal elemen dalam selawi yang ketiga, iaitu pilihan teknik. Okey, so kalau awak dah tengok video elemen dalam selawi saya yang pertama dan juga yang kedua, saya ada kupas pasal scale, triad dan juga rhythm. So kalau awak belum tengok video tu lagi, nasihat saya awak tengok video tu dulu sebab topik yang ni dah agak berkaitan sebenarnya dengan topik dua video yang lepas. So kalau awak belum tengok lagi, awak boleh tengok video tu dulu lah. Okey. So sebenarnya kalau awak dah tahu pasal apa, awak dah faham pasal scale yang saya ajar sebelum ni dengan rhythm kan. So sebenarnya awak dah boleh solo dah sebenarnya. Cumanya kalau kita bergantung kepada dua elemen tu je, pilihan note dan juga rhythm je, soloing kita tu akan dengar macam tak complete tau. Dia macam belum cukup padu lagi. Jadi nak tak nak kita kena selitkan teknik-teknik juga sikit-sikit dalam soloing kita. Baru kita punya soloing tu nampak macam level up sikit. Okay, so teknik ni nak kata walaupun kita, macam nak cakap kan, teknik ni walaupun awak main note yang simple pun, kalau awak pandai selitkan teknik, bunyi dia akan nampak lagi, nampak macam lagi profesional, nampak lagi sedap tau. Contohnya, okay, saya nak main scale C major, saya nak main note C, D, E. Macam ni dia mungkin nampak macam terlalu bland tau, nampak terlalu macam bosan sangat kan. Jadi antara cara yang kita nak bagi dia nampak macam power sikit, kita boleh tambah teknik. Contoh kita guna teknik slide. Nampak, walaupun teknik simple tapi dia macam dia dah bawa soloing kita tu up sikit compare dengan kalau kita main biasa je. Ataupun contohnya kalau kita nak main scale A minor pentatonic, macam tu kan. Jadi kalau contohnya kita nak start dengan note A, so macam tu kan, kita nak main macam tu, mungkin nampak macam bosan gila kan. Jadi cara untuk kita nampakkan slowing kita tu macam lebih padu kan, jadi kita tambah bending. Instead of kita just main A, kita boleh bend G ni pergi ke A. Tahu, walaupun kita tambah benda simple macam bending kan, itu pun dah cukup dah nak bawa slowing kita tu up sikit. Walaupun saya main note yang simple je, kita tambah teknik sikit, dia dah nampak lebih power lah, macam tu. Okey, jadi teknik ni kita boleh nampak yang walaupun kita main something yang simple, bila kita masukkan teknik macam slide ataupun bending, dia akan jadikan slowing kita tu nampak macam lebih padu tau. Tak, dia mungkinlah tak adalah nampak padu gila-gila, tapi dia macam orang dengar, orang macam oh, ini slowing yang just nice, macam tu. Jadi setiap kali awak nak solo, contohlah awak pilih satu scale lah, A minor pentatonic ke ataupun C major ke, tak kisah apa-apa scale pun, Phrygian ke, ini Phrygian ke, tak kisahlah apa-apa scale pun, cuba untuk selitkan teknik-teknik simple macam slide, bend, hammer-on. Sebab benda tu dia tak percaya, cubalah try awak. Tambah-tambah sikit awak akan dapat rasakan, oh, slowing awak bunyi dia lagi better daripada kalau kita just main gitu-gitu je. Alright. Okay, so saya rasa teknik ni saya tak perlu ajar lebih-lebih sangat, sebab benda ni banyak tutorial pasal teknik yang awak boleh belajar. Dan biasanya teknik ni memang senang nak belajar lah, sebab awak just ikut step by step dan senang nak faham. So awak bolehlah cari apa-apa teknik yang awak nak, bending ke, hammer on ke, pull off ke, banyak tutorial dekat YouTube. Tapi in case awak memang blur nak belajar yang mana satu dulu, nasihat saya awak boleh start dengan belajar teknik slide. Slide ni memang teknik favourite saya, sebab satu, dia simple nak buat. Kita just seret je. Contohnya saya nak buat C pergi D, C, D, eh, C, D pergi E, E, D pergi E, saya nak slide. So slide ni dia seret je. So dia simple lah, dia seret macam tu. Kalau macam teknik macam bending ataupun hammer on ni, kadang-kadang dia tricky sikit tau, dari segi nak buat bunyi tu betul-betul okay.
Macam bending pun dia agak tricky sebab kita kena pastikan kita bend tu betul-betul hit note yang next dia. A, bunyi dia mesti sama macam A. Macam tu. Ha, tapi slide ni biasanya bagi saya dia agak senang untuk awak belajar. Jadi awak, kalau awak belum belajar apa-apa teknik lagi, nasihat saya awak boleh belajar pasal slide lah. Lepas tu, ok, C naik D. Lepas tu D pergi C balik. So dia senang. Tak senang-senang pun dia still akan bawakan seluruh awak nampak lebih padu macam tu. Lepas tu lagi satu, saya suka teknik slide ni ialah sebab slide ni dia fleksibel tau. Dia boleh pergi mana-mana, dia boleh pergi dekat, dia boleh pergi sebelah, dia boleh pergi 2 fret. Dan dia juga boleh pergi sampai, contohlah daripada fret 1 ni sampai saya nak buat fret 12 pun boleh. Ataupun fret 13 kan, C dia pergi C octave dia. Ataupun fret 12 ni saya nak pergi kepada fret 5. So dia slide ni dia awak boleh pilih nak pergi jauh mana. So sebab tu saya suka slide ni. So awak boleh lah, kalau awak belum belajar apa-apa teknik, nasihat saya belajar pasal slide. Dan kalau awak dah tahu pasal slide pun, nasihat saya cuba untuk fully optimize slide tu. Maknanya janganlah just slide 2 tali je kan. Sekali cubalah slide 3. Sekali cubalah slide sampai 7 fret. Sebab benda ni dia akan bila slide ni, bila awak pelbagaikan cara slide sampai 7 fret ke 1 fret ke, dia ada tone yang berbeza tau. Jadi awak kena eksperimen lah dengan pelbagai jenis slide-slide yang ada. Pilih mana yang awak suka dan cuba masukkan dalam awak punya soloing. Alright, so saya harap video ni sedikit sebanyak membantu awak untuk faham yang teknik ni dia boleh bawa soloing kita ke arah yang makam yang lagi tinggi, macam tu. Okay, so dah 3 elemen dah saya explain. Jadi kalau awak combine 3-3 ni sekali, pilihan note, pilihan rhythm dan teknik, oh memang lagi macam gini lah awak punya solo. Jadi saya harap awak apply lah 3-3 benda yang saya ajar ni, daripada elemen 1, elemen 2 dan elemen 3. Alright, so saya harap video ni membantu awak untuk lebih power dalam soloing. Jumpa lagi dalam video yang akan datang.